Okay, kita nak masuk ke Jalan Ipoh. Kita nak pergi Bamboo Hill tu. Nak tengok macam mana apa-apa ada kat sini. Sebab rumah saya tak nak balik. Saya ni banyak kerja, duit dah tak ada. Saya nak cari kerja, cari duit ni. Dia kat jalan ni, okay, dia akan belanja kita air kopi, tabak yang ada. Tak nak, tabak. Oh, gelap guys. Oh, terang lah. iPhone Pro Max bagus lah pakai. Walaupun skrin dah pecah kan yang jatuh ni. Alright, let's go. Try. Banyak pula abang-abang dukung makanan apa. Mana pintu masuknya? Sini. Kiri cantik kan guys? Nice. Dah ambil picture-picture. You've arrived at your destination. Oh, zooming kita tu waktu sikit sebenarnya. Pemandangan yang sebenar. Nampak tak? View. Kita ambil video share. Orang kecil-kecil dia dulu. Termasuk parking. Sebab cousin aku cakap memang banyak parking. Kita test apa ada kat Bamboo Hill. First time lah masuk. Nak masuk ni. This is the first time. Ini RM5 sejam. Flat rate RM20. Let's go, Valet Service. Valet. Ni ada apa? Lorong-lorong apa? Ni macam tempat parking dia lah kot. Ke parking Valet ni? Tulis apa tu? Valet Parking, yes. Tu parking Valet lah guys. Kita parking tempat biasa je lah. Kita ni modal tak ada. Parking biasa ke ni? Ni dah start parking biasa. Sekejap kita cari parking. Parking kebiasaannya di mana? Di mana dia parking? Open space kan yang sini? Open parking lah. No bumbung lagi. Tak ada bumbung. Bumbung pramungkas. Tak ada. Dia rasa kita should park in here lah. Poyo sikit cakap Inggeris. Okay, sini macam nice lah. Nice. Nice hair. So, sampai dengan Bamboo Hill. Nak buat laptop lah? Boleh buat kerja? Hey. Tak ada tempat lepak-lepak lah? Buat laptop lah? Boleh buat kerja tak? Okay, kita dah sampai di Bamboo Hill. Apa ada kat Bamboo Hill ni? Sekejap kita tengok. Dia ada bagi pick up and drop off point. Kita tahu apa bagi? X Motor. Nice bagi guys. Ada valet service juga. Orang boleh parking secara valet. Dan ada kedai Korea. Cina. Tahu kedai apa. Boleh try lah kalau nak try. Oh, bakar-bakar. Grill-grill. Nice. Faceless. Oh, bayar kat sini kan? Ingat bayar. Bayar parking. Let's go. Kampai. OOTD banyak tempat eh. Nice, Bamboo Hill. Dan kita cari toilet. Kat mana toilet? Nice water. Jernih. Jernih airnya. Wow. Sesiapa penggemar itik. Kedai The King eh. Itik. Nice tak? Nice tak? Nice. Smooth. Water from waterfall. Cantik, nice. Thank you Daya. Thank you Daya. Makanan Jepun. Makanan apa ni Daya? Wow, Korean. Hanam BBQ. Tandai lu. Tak daya dah atas highway. Kita berada di Bamboo Hill. Let's go. Try. Aeroplane, aeroplane. Sup, sup, sup. Oh, cantik. Kita ada taman. Kita baru lepas pergi tandas. Sekarang baru boleh jalan-jalan di taman-taman. Melihat keindahan Bamboo Hill, guys. Inilah dia Bamboo Hill. Di tepi jalan highway.
apa ada kat sini, ada kedai Korea, ada Starbucks, ada Tandas, ada Lokal Rasa. Kedai Lokal Rasa, Central Lake. Oh, ada Central Lake eh. Kita pergi Central Lake. Let's go. Check it out. Lalu ikut taman ni. Kita tengok macam mana keadaan taman ni. Menarik ke tak menarik? Let's go. Okay, nice. Jalan yang menarik. Cantik tertarik. Berpokok-pokok. Cuci mata. Relax, relax. Ya. Okay. Kita ada weekend public holidays. Let's go. Oh, nice. Cikgu di Bamboo Hill, Kuala Lumpur. Nice. Lupa bawa tripod pula turun. Siapa nak tolong ambil gambar kami? Nice. Cantik. Hijau. Kehijauan jelas terlihat. Oh, ni Central Lake nya. Kecil je. Central Lake. Ya, yeah, nice. Ah, tu tepi jalan. Nak naik tepi jalan? Let's go. Bamboo Hill. Mari kita tengok. Kita healing-healing tu tepi highway ni. Ada Bamboo Hill. Biasa lalu je. Ini first day kita pergi tengok Bamboo Hill. Botanica tambah company eh? CEO Bamboo Hill. Mari kita tengok apa ada kat dalam ni. Tu yang depan tu air terjun tu. Kita tengok dari depan. Kami belum pergi lagi. Sekejap kita pergi. Oh, nice. Hijau. Cantik, menarik, tertarik. Kedai makan tu. Kedai makan lah ya. Walk in. Oh, kedai makan lah. Kedai makan. Gia. Gia try. Dua. Nak ambil gambar? Sekejap eh. So, kehijauan jelas secara nyata di Bamboo Hill, Kuala Lumpur. Dia tepi highway apa eh? Saya pun tak tahu highway apa nama. Duke. Highway Duke kata isteri saya. Saya pun tak tahu sangat Kuala Lumpur ni. Biasa saya ikut Waze je. Tapi okey. Cuma kita ada event jemputan di Bukit Tungku. Tak adalah jemput sangat. Tapi sepupu saya, sepupu isteri saya ajak lah. Ada event dia 11 hari bulan 5. Kita pergi kat Bukit Tungku. Kita shoot event kat sana. Saya lebih suka nature sekarang ni. Sebab Malaysia ni satu dunia tengok. Nature eh. Back to nature is Bamboo Hill Restaurant. And tempat chill-chill lah. Yeah. Jadi kat sana mungkin ada kedai lagi. Saya tak pasti lah. Mungkin kita boleh tengok apa yang ada. Cuma tempat makan dan tempat masak. Tak besar mana jugalah di Bamboo Hill ni. Nampaknya kedai yang ada Starbucks je lah untuk minum-minum. Ni apa? Botanica. Tak pernah nak try. Kita nak minum mana? Ha? Lokal Rasa. Ni macam tak ada Melayu ke? Tak tahu guys. Ni first time. Kita pun tak ada orang kata info tempat ni sangat. Ni lah baru datang. Parking dia luas guys. Banyak tempat. Cuma dia cashless. Sebelum keluar korang kena bayar dulu. Bayar online. Dia pakai scan je. Ada scan QR code. Korang scan je. Ya. Yeah. Oh, ni kedainya yang ada. Pro Potager. Ginger. Tap Room. Nok Yang dan Lokal Rasa. This one Lokal Rasa. Ni Bamboo Hill Resident. Oh, ada rumah juga, geng. Jom kita pergi tengok situ. Tempat. Ini rupanya tempat jual rumah lah saya rasa. Tempat jual rumah. Lepas tu dia macam ada kedai-kedai lah kan. Restoran-restoran. Ni ginger. Dia makan ya. Ginger.
Okay, ambil gambar sikit. Alright. Jom ambil gambar kat air terjun depan ni. Tengok gambar air terjun. Ni Porsche lah kereta idaman saya. Tapi saya tak beli kot. Saya akan beli Hilux. Ataupun D-Max. Ataupun Ford Ranger. Yang boleh buat duit. Menarik, menarik, menarik. Hijau, hijau, hijau. Ada butterfly. Cepat ni look great. Nak pula ni baru lepas hujan. Hujan rintik-rintik. Dia lebih nampak segar gitu tempat ni. Semakin segar, segar bugar guys. Tu kedai lokal rasa, lokal rasa ini. Lokal rasa. Jom pergi tengok yang tepi jalan, apa yang korang nampak tepi jalan. Oh, sini pun ada parking lagi dan juga kedai property gallery dia. Mungkin tempat jual rumah dia. Dan ada Porsche banyak. Satu je. Saya tipu. Ada satu je Porsche. Okay, kita tengok kat depan eh. Let's go. Apa yang kita boleh lihat dari depan di tepi highway view. Situ ada satu Mercedes merah, comel. Comel dia. Ini kedainya tap room. Tap room ni macam kedai apa ya? Saya pun tak tahu. Tap room, kedai makan lah eh. Mari kita ambil gambar waterfall. Kat depan korang lalu tepi highway, korang akan nampak air ni yang begitu menarik. Mesti ramai tertanya-tanya apa yang ada kat sini. Mari kita cover Bamboo Hill ini dan apa yang kamu dapat lihat di Bamboo Hill. Ya, punya air original water. Mari view from depan dia Bamboo Hill. Ini di kawasan hadapan. Di sana ada tol dan Jemco. Kita juga nampak Menara Kuala Lumpur. Ya. Di sana adalah Menara Kuala Lumpur. Dan ini view yang tepi jalan yang korang boleh lihat dari luar. Dan dia ada perkataan Bamboo Hill. Bamboo Hill. Dan juga sana ada Starbucks. Okay. Saya tunjukkan kepada kamu semua apakah itu Bamboo Hill. Mari. Bamboo Hill. Dan ini adalah Bamboo Hill yang korang nampak dari tepi highway. Dan kita dah cover tajuk dia. Kita pusing lagi. Bamboo Hill ni. Lepas kita sengit sikit. Di sini eh. Kita ambil ada kereta Mercedes kuning. Mercedes ni bukan sebelah kita tadi bukan? Ni atas nombor flat dia tak comel sangat tadi. Itulah dia Bamboo Hill. Dan mes kuning saya dah keluar. Oh bukan, bukan kereta saya. Kereta orang guys. Dia comel. Saya pun ambil lah video Mercedes ni. Sangat hebat. Saya nak beli tak mampu. Dan kalau mampu pun bukan kereta pilihan saya. Saya akan beli Suzuki D-Max, Ford Ranger ataupun Hilux. Okay. Ataupun Nissan Navara kan. Yang baru. Ambil yang sana Bukit Bambu. Bukit Bambu. Let's go guys. Dia kereta lah kah. Go. Dan itu ada Starbucks di tepinya. Let's go. Airnya mercik guys. Air dia mercik-mercik. Wah. Macam betul-betul dekat air terjun. Tapi dia adalah air recycle lah. Jangan mandi lah. Ya. Ni bukit. Udar. UOA. Bisa tengok udar je. Ni UOA. Wow, nice. Nice place guys. Banyak tempat korang boleh OOTD. Boleh OOTD dekat sini. Cuma parking dia bayar lah. Kau dapat tempat yang menarik tapi parking dia berbayar lah. Tapi rasa kalau siang panas lah. Ni sekarang pukul. Lori dia kecil atas tu. Sekarang pukul 5.50 petang. Dan baru lepas hujan. Pokok-pokok pun kelihatan segar. Ya. Banyak air-air water-water atas air tu. Ni dia. Bambu oleh UOA. Let's go. Air-air. Oh, air. Water. Let's go.
ni kawasan Setabak. Ambil gambar pun isteri saya tak bagi. Kuat betul dia punya benci kepada apa syarikat ni. Ha. So nak shoot video je, konten. Naik ada air terjun lagi. Di banyak air ya kawasan ni, banyak dia buat air terjun. Banyak modal. Tu saya dah shoot dah tadi sebenarnya. Lalu kat lokal rasa. Let's go. Boleh? Cek kedai ya. Dia dah penat. Jadi camera woman. Sekejap selfie. 1, 2, 3. Jom. Inilah dia Bamboo Hill. Dan dia lebih pada tempat rehat lah eh. Dan kedai makan. Dan juga tempat OOTD. Kalau nak ambil gambar boleh. Dekat sini selamat. Ada kamera ni, banyak kamera. Mengata-kata dia. Dan ada lampu. 1, 2, 3. Jadi kami memilih untuk minum di Ginger tang ni. Tapi ordernya agak-agak harga tinggi lah ya. Kena dengan kedai, aircon dalamnya. Kami milih duduk luar kerana kursi yang lebih empuk di sini. Takkan order air untuk minum sebelum kita gerak ke Pahang. Dah selesai di Ginger, sekarang jam pukul 7.15 minit petang. Cahaya telah mulai menerangi kawasan Bamboo Hill ni. Lebih menarik kalau kita lihat sekeliling ya. Sarah belum pusing dengan kamera. Sekeliling dan bangunannya nampak lebih menarik. Jadi tak tahu nak berapa bila kerik kawasan ni sesuai dengan bayaran di makanannya. Ya, banyak gunakan elektrik. Ada air pancur, air pegai pancur. Ada air macam waterfall lah. Waterfall menarik. Nice. Oh ya. You already have the parking ticket? Yes, parking ticket I used to scan. Yeah, you already have? Don't have. Just get the QR code and pay by online. Oh, by online here. I use the check first again. Okay. You scan me or I scan you? You need to scan. I need to scan. Yes. RM56.35 dan kita dapat juga parking untuk orang kata apa, boleh scan parking ni, scan jadi RM5. Kalau tak you RM20. Okay. Ni balik. QR code tak boleh use. Invalid QR code. Dia kencing kita lagi guys. Kat dulu. Nak pegang aja, kat dulu. I think this one is okay lah. I scan from QR code. Bang. Check first before you pay. It should be 5 ringgit.
Okay, thank you, thank you. Ha? Sebenarnya okey. Dan ni adalah voucher. Voucher tak boleh lah kau scan daripada apa? Ha, voucher. Discount eh. Kita dapat discount lah RM15 discount dia. Dan cerita dia kalau kau bayar pakai, kau walk in je, kau tak minum mana-mana kedai dalam ni, kau akan kena bayar parking tiket RM20 sebab nak bayar maintenance fees untuk tempat ni. Tapi kereta kau bawa 5 orang, untung lah. Topak lah seorang RM5. Dia kurang lah, satu kepala masuk RM5 lah kan, bayaran dia. Aku panggil setengah ke 3 ringgit ke. Jadi take care everybody ya. Jadi kita akan pusing lah sikit untuk teaser last video kita sebelum kita berangkat ke Pahang untuk balik. Dan dan bekerja lah pada hari esok. Dah mulalah hari baru kita. New day is Monday. Okay guys. Dan I bayar pakai cash and go. Dia tak bayar pakai ini tadi, Maybank QR code. Pakai cash and go. Dan dia kata check. Nak buat payment ni dia banyak scam. Dan saya dah approve. Dan dia approve. Okay, RM5 je untuk bayar kalau korang minum di kedai-kedai dalam ni. Korang dapat voucher. Kalau tak, korang tak dapat voucher, korang bayar RM20 untuk tiket parking. Dan guys, adios amigos, gua gerak dulu. Jom. Tak boleh lama ah. Tak lama sebab dah bayar parking tiket. Cek barang takut tertinggal guys, barang. Barang kalau tinggal leceh. Oh ni. Jom. Dah. 1 2 3 1 2 1 2 3. Okay. 1 2 1 2 3. Stop. 2 2 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1
depan Ginger restaurant. Oh, lawa eh, kenapa lampu dia kat belakang lawa. Dia nak lampu ni dah tadi punya. Jom, tangga. Dan ada lampu dah air. Menarik, tangganya berlampu-lampu. Dia glass, glass wall lah eh. Dinding dia macam ni eh, mudah kalau buat rumah pakai kaca je ha? Sini. Ni pakai. Oh, masuk belakang ni boleh jalan ke? Nak jalan belakang? Masuk ikut depan jambatan tu, keluar sana. Ada sate tu eh. Lalu sini. Lawa malam, lawa, lawa malam. Malam lawa air dia. Oh, jernih. Jernih. Nice. It's good. Marah-marah. Cantik. Balik. Oh, cantik. Hah? It's good. Halal lagi. Wagyu, siapa nak makan wagyu RM199 boleh cuba. Nice. Wagyu RM199. Jalan. Baginya berjalan. Dah malam dia makin cantik lah tempat. Dia nice. Nice view. Let's go. Tapi korang pastikan korang makan lah eh, ataupun minum. Order lah sesuatu untuk korang dapat tiket parking RM5. Kalau tak, jangan lupa bayar RM20 di sini. Tiket parking dia QR code, scan pakai kamera. Jangan scan pakai Maybank. Maybank apa? Maybank Pay tu, sebab dia lebih kepada macam Google Form. Kena isi sikit tiket number dia. Right guys? Jadi itu sajalah vlog saya di Bamboo Hill dan jumpa lagi di lain-lain video. Jangan lupa subscribe, like and share. Thank you. Bye bye. Jom. Tak dicapai. Itu. Malam.
kena lighting power. Kena lighting power tadi lalu. Jom, dan cat dia habis sikit. Catnya kita akan cat warna hitam. Black. Long black. Tayar ni wadi kita boleh pakai setahun lagi. Kita simpanlah dulu duit. Boleh pakai setahun. Dan ni keadaan dalam dia. Padu tak? Padu tak padu? Komen di bawah dan jangan lupa like, share, subscribe, komen. Bye bye. Adik dah nak gerak balik ke Raub dari kedai bangsawan di tepi jalan highway ni, Bambu Hill dek, yang kita lalu daripada dash. Kalau tengok kita nampak lah. Eh, lalu highway bawah pun nampak sini dash bambu, nampak Bambu Hill ni. Jadi kita orang gerak dulu Papa Roger. Tengok kalau sampai Rota Tunggal ke, proses sikit barang untuk jual esok. Hapuskan sakit mata, panas hati. See you tomorrow. Bye bye. 2 petang kalau boleh, kasih clear. Keluar dan sesat. Parkingnya luas banyak. Tak dapat parking belah sana, korang boleh parking yang kebelah. Ni ke sales gallery dia. Kawasan sales gallery dia pun ada parking lagi. Jangan risau ni. Walaupun parking belah sana penuh, korang boleh park kat sini. Oh, korang boleh datang sini, kita tinggal lagi. Okay, tak dapat hat sini tadi. Sekejap. Oh, nice tempat ni. Ni kita ada bambu, banyak bambu lagi. Boleh datang. Tak lalu kat sini tadi. Ada surau. Oh, ada surau guys. Korang bayar RM5 boleh pergi surau sini. Next time kita minum kat Ginger lagi. Boleh surau kat sini. Tak tahu pula ada surau ke tak. Kita dah bayar parking tiket. Next time lah. Lepas kita solat-solat. Ataupun nak keluar pun kita scan tiket. Jadi korang bayar dah siap-siap, baru korang keluar sebab dia pakai scan number flat je. Bayar dulu siap-siap. Mantap. Surau ada kat sini. Okay. Boleh try lah bambu tu. Hari ni dia ada masalah sikit untuk makin dia tadi. Mungkin, tapi kita ada voucher ni. Korang jangan belum buang lagi, jangan buang. RM5 ada sekarang bayar. Ha? RM5. Sudah bayar tadi? Tidak, belum lagi. Belum? Bisakan. Tak ada tolak. Tak ada tolak. Tengok sini, RM15 diskaun. Ya. Yeah. Tidak bayar RM5. Oh iyalah, belum tolak lah. Tak ada bayar lagi. Tidak. Boleh buat. Ya, yeah, boleh bayar kat sini juga. Tadi tak tolak punya. Kantoi. Okay, let's go guys. Kita gerak. Thank you. Bye bye. Alright, let's go. Mana ni? Kiri kanan? Kanan. Ada lawa lampu dia. Kereta BMW guys. Wow, nice. Orange. Orange. Orang kaya-kaya.